mu'ayyina wa mubina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan tuan-tuan imam, pegawai-pegawai masjid, dihormati tuan-tuan haji, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah inayah kurnia-Nya kita masih lagi diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu, dan masih lagi diberikan tenaga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita melangkahkan kaki ke rumah Allah. Seterusnya kita dapat melaksanakan tanggungjawab kita pada Allah secara berjamaah. Dan alhamdulillah juga pada malam ini saya dapat bersama lagi dengan tuan-tuan untuk kita meneruskan lagi kuliah perkara-perkara yang berkaitan dengan tazkiyatun nafsi ataupun penyucian jiwa kita untuk menjadi lebih baik lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala sebelum kita dijemput ke alam yang lebih baqa. Jadi sebelum saya mulakan, lebih afdal kita mulakan dengan bacaan umum kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi dalam bab mukadimah marah yang enaya, ataupun lawan marah itu adalah sabar ataupun hilmi, sabar dan santun. Banyak. Jadi sebagaimana yang telah kita bincangkan pada minggu sebelum ini, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan orang yang paling halim, paling penyantun, paling sabar di kalangan umat manusia. Baik, Rasulullah tidak akan mudah marah. Sekiranya perkara yang disebutkan ataupun yang dikenakan ke atasnya adalah perkara-perkara yang berkaitan dengan peribadinya, ataupun beliau disakiti, ataupun beliau diancam oleh orang-orang yang memusuhnya, beliau tidak akan segera marah. Sebaliknya Rasulullah akan sentiasa bersabar dan sentiasa santun dengan orang yang memarahinya. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan jadi marah sekiranya perkara yang disentuh itu adalah perkara-perkara yang berkaitan dengan agama Islam. Andai kata agama Islam itu dimaki, dihina, cuba dihancurkannya, Rasulullah akan memarahinya. Jadi antara salah satu dari sekian banyak sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita jadikan contoh tauladan yang baik ialah kerana suatu hal yang kurang atau tidak dimengerti. Tiada lain sikapnya hanyalah hilmi atau sangat sabar yang dibenarkan oleh ajaran agama. Andai kata ada suatu perkara yang mana tak dimengertikan oleh Rasulullah SAW, orang datang marah-marah, orang datang benci, Rasulullah akan sabar, Rasulullah akan abaikan. Jadi kita pun sepatutnya macam itu, tuan-tuan. Kita pun sepatutnya itu. Andai kata ada orang datang tiba-tiba marah-marah kita, tak tahu apa punca, apa sebabnya, kita sabar, santuni dia, layan dia dengan baik. Jangan kita pula ikut marah. Ini sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara sebagai contohnya, tuan-tuan, pernah berlaku pada suatu ketika, Rasulullah dimarah oleh seseorang. Datang saja dia dimarah Rasulullah. Wahai Rasulullah, buka baju kamu, dia kata. Disuruh buka baju belah depan. Kenapa pula? Sebab kamu dulu pernah merotan perut saya, katanya. Kamu pernah merotan perut saya. Ketika itu Rasulullah nak naik kuda, memegang cemeti dan terrotan pula perut seseorang. Maka orang ini dikatakan dendam. Jumpa dengan Rasulullah SAW, minta Rasulullah untuk buka baju, tunjukkan perutnya. Sebab apa? Dia nak rotan balik.
Sahabat dengan segera hendak menangkap orang tadi. Nak dikerjakanlah senang kita. Kalau kita tu memang dah hancur dah, dah lunyai dah. Kurang ajar. Tiba-tiba YB datang nak ditumbuknya. Memang kena. SB ke bodyguard yang ada tu memang hancur budak ni. Kurang ajarnya ni. Ini dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang badui. Datang marah-marah Rasulullah, suruh buka baju. Dia nak rotan perut Rasulullah, sebab pernah dia rotan, kena rotan dari Rasulullah perutnya. Rasulullah kata biarkan, jangan diapa-apakan, biarkan. Maka Rasulullah pun buka perutnya, dibuka perutnya. Apa yang berlaku? Orang itu terus peluk perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan rotannya, dipeluk dia. Dipeluknya, diciumnya. Menangis dia dapat peluk perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan senang nak peluk Rasulullah ni. Susah. Bukan senang Rasulullah nak tunjukkan anggota tubuhnya, susah. Tapi Rasulullah dia tahu keadaan seseorang itu. Dia tidak terus marah. Begitu ya banyak contoh-contoh yang lain. Seperti setiap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui jalan tempat yang biasa lalui untuk pergi ke masjid, akan ada seorang tua meletakkan pelepah tamar, menghalang laluan Rasulullah, untuk supaya Rasulullah susah lalu diletakkan. Wallahu alam lah berapa letak pelepah tu. Tapi setiap kali Rasulullah akan alihkan pelepah tamar tu, dan Rasulullah tiap-tiap hari. Rasulullah tak pernah marah. Cuba kita laluan kereta kita, laluan motor kita, diletakkan pelepah sawit. Pelepah sawit. Pelepah sawitnya ni bukan macam pelepah tamar. Dia ada duri juga. Dia lagi keras dia punya lindinya tu. Letakkan kat lawan kita, mesti menyumpah, celaka siapa pula buat pasal. Tiap-tiap hari letak, apa kan jadi? Aku tak kira aku nak jumpa orang ni, kurang ajar betul. Aku tak kira, jadilah. Jalan aku dihalangnya. Itu kalau kita. Tapi Rasulullah tak ada. Dia akan alihkan. Apa saja perkara yang halang dia akan alihkan. Sehingga mereka Rasulullah dibaling dengan batu, dibaling dengan najis. Rasulullah sabar sebab dia berkaitan dengan pribadi dia. Dia tidak marah. Rasulullah sentiasa sabar. Rasulullah sentiasa halim, penyantun. Sampai satu ketika apabila beliau lalu, tak ada pula pelepah tamar kat jalan. Dia pelik. Kenapa hari ini tak ada pelepah tamar? Biasa ada pelepah tamar, kenapa hari ini tak ada, kenapa pula? Tanya sahabat, wahai sahabat, tahu tak gerangannya? Siapakah yang rajin letak pelepah tamar? Sahabat bagi tahu, orang ni. Tapi kenapa hari tak ada? Orang tu sakit ya Rasulullah, sakit. Sebab sakit terlantar dekat rumah, tak dapat dia meletakkannya pelepah tamar. Dan orang tu merupakan masih kafir Quraisy, belum Islam. Seorang perempuan tu. Maka Rasulullah tanya, di rumahnya di mana? Rumahnya dekat sini. Dan Rasulullah pergi ziarah. Kalau kita Allah letaklah dia, rasakan dia mati cepat lagi bagus. Itu kalau kita. Bak bengang. Tapi Rasulullah tak ada. Penyabarnya Rasulullah, ilminya Rasulullah, santunnya Rasulullah. Rasulullah pun pergi ke rumahnya ziarah. Dia tanya kabar, sakit, apa, kenapa, dan Rasulullah mendoakan kesembuhannya. Menangis perempuan tua tadi. Orang yang didajalkannya tiap-tiap hari datang ziarah kepadanya dan mendoakan untuk kesehatannya. Mana ada orang yang boleh berbuat demikian kalau tiap-tiap hari didengkinya, tiap-tiap hari buat pasal. Kalau kita takkan ziarah. Kalau tiap-tiap hari laluan kita letak pelepah tamar, letak pelepah sawit tadi, takkan lalu. Takkan lalu kita nak datang rumah dia, tak nak. Maka berdoakan mati cepat ada daripada jauh. Itu kita. Sebab kita tidak ada sifat hilmi tadi. Tapi Rasulullah tengok contoh yang terbaik, qudwah hasanah. Contoh terbaik. Pergi ke tempat orang tadi, ziarah, mendoakannya, dan akhirnya perempuan tua tadi masuk Islam, tuan-tuan. Itu kebaikan yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata kita boleh macam itu, masya Allah, tuan-tuan.
memang kita akan termasuk golongan orang-orang yang baik. Bila tanya orang ulama bait, masya Allah semuanya baik-baik. Ya, kenapa? Ada orang dengki, dia tak pernah marah. Ada orang buat pasal, dia tak pernah marah. Sebaliknya sentiasa menasihat. Ya, itu tidak ada pergaduhan dekat ulama bait. Masya Allah, andai kata semua orang ulama bait sentiasa macam itu, yang dengki akan jadi baik, tuan-tuan. Itu keadaannya. Ya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana telah disebutkan, ya, akan menjadi marah jika kehormatan Allah Ta'ala serta agama yang diberikan kepada beliau SAW itu ada yang menghina, melanggar atau menodainya. Itu. Sedangkan apabila telah marah, tidak akan ada satu pun yang berani melawannya. Ini kata Rasulullah. Ya. Kalau agama Islam itu dihina, dinodai, ya, dilanggar peraturan-peraturannya, Rasulullah akan marah. Dan dia marah tak kira siapa. Ya, tak kira siapa. Siapa yang membuat onar, yang membuat jahat, dia akan marah. Tapi marah Rasulullah itu dalam keadaan terkawal, bukan ikut nafsu. Marahnya Rasulullah berpandukan pada wahyu yang telah Allah tentukan. Maksudnya dalam keadaan yang betul marah dia. Dan tinggi suaranya pun bukan tinggi yang macam kita marah, tak ada. Ya, dia akan marah orang tu, siapa yang menghina, dia akan sebutkan tentang azab. Itu kaedah dia. Dia marah, dia sebutkan tentang azab. Dia marah akan disebutkan tentang dalil-dalil Al-Quran tentang perkara-perkara yang tak boleh dilakukan. Bukan menyebut kalimah-kalimah yang tak sepatutnya. Tidak pernah Rasulullah. Kita kalau nyamuk orang, nyebut nama binatang, nama binatang kita sebut. Mencarut tu biasa kalau kita marah. Habis semua kita sebutnya. Itu kalau kita. Rasulullah tak ada. Rasulullah kalau marah, dia akan menyebutkan azab-azab yang akan diberikan kepada sesiapa yang menghina Islam. Dan baru-baru ni kita dah diviralkan. Orang kafir dah menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan begitu dahsyat. Ya, dekat tempat kita, Malaysia kita dah kena tangkap lepas. Kena tangkap lepas. Ya. Jadi orang Islam yang tidak ada perasaan marah ini sebab Rasulullah dihina. Ya, maksudnya bila Rasulullah dihina, dia menghina Islam. Bila menghina Islam, dia menghina Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak ada perasaan yang sedemikian, marah pada orang yang menghina, maksudnya kita tidak ada iman. Kita tidak ada iman. Itu bahayanya. Betul, kita kalau kita kena sensitif. Ya, andai kata sentuh saja agama kita, kita kena ada perasaan marah. Dan orang yang menghina, tak kira yang menghina itu sama ada kafir ataupun kafir. Kalau menghina Islam, kita kena marah. Tapi marah kita bukanlah nak ajak bertumbuk, tidak. Ya, sebaliknya kita kena tegur mereka dengan cara yang hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatul hasanah. Serulah pada agama kamu dengan penuh kehikmatan. Kebijaksanaan. Hikmah itu bijaksana. Ya, bukan kita marah-marah tak terpasal, kita gaduh, bertumbuk dan sumpah dengan itu tak betul. Ya, tapi bila hikmah wal mau'izatul hasanah, dan berilah peringatan kepada orang-orang yang sentiasa nak marah-marah, sentiasa menghina, sentiasa mencela dan seumpama ini dengan hasanah, dengan cara yang baik. Nasihatkan mereka. Ini kaedah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Rasulullah menyampaikan kepada kita, tabligh kepada kita, keadaannya sedemikian. Bukannya ikut nafsu. Bukan ikut nafsu. Sebab itu kita kena sentiasa bermuhasabah diri, macam mana kita nak bermujamalah dengan orang lain. Macam mana kita nak berhubung dengan orang lain, berbicara dengan orang lain, lagi-lagi orang yang tak suka dengan kita. Kita penuh dengan kebijaksanaan, penuh dengan santun, penuh dengan halim, sopan santun. Itu keadaannya. Jadi kalau kita dalam keadaan yang marah-marah ikut nafsu, makin akan bertambah tegang. Selangkahnya boleh sampai ke mereka berbunuh-bunuhan. Itu tidak dikehendaki oleh Islam. Sebab al-qatil wal maqtul finnar. Al-qatil wal maqtul finnar. Orang yang membunuh dan orang yang kena bunuh, kedua-duanya masuk ke dalam neraka. Dua-dua. Sebab masing-masing ada azab. Ada azab untuk membunuh antara satu sama lain. Itu.
Cuma salah seorang dah terbunuh terlebih dahulu. Sebab itu kedua-duanya akan masuk dalam neraka. Sedangkan kita ni innamal mu'minuna ikhwah. Kita kena ingat dekat itu. Setiap orang yang beriman tu adalah saudara kita. Bukan orang lain. Walaupun bukan adik-beradik, tapi dia tetap saudara sama Islam yang perlu kita pelihara antara satu sama lain. Jadi dekat bawah ni ada beberapa perkara yang boleh jadi pengajaran pada kita, yang mana ianya telah diuraikan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala mengenai soal marah. Mengenai soal marah. Ia boleh jadi panduan kepada kita. Andai kata kita marah, macam mana kita nak membuangkan sifat marah tersebut. Marah ni memang suatu perkara sifat yang ada pada setiap individu yang perlu kita pelihara, yang perlu kita jaga, jangan dikeluarkan. Semua ada orang ada sifat marah, semua orang. Itu memang sifat yang telah ditetapkan dalam setiap anggota manusia. Jiwa kita ada. Tetapi kita kena kawal. Bagaimana cara mengawalnya? Dekat sini ditunjukkan Imam Al-Ghazali telah memberikan penerangan pada kita, berpandukan kepada beberapa hadis yang telah dikeluarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang telah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah telah bersabda banyak hadis, antaranya yang boleh dijadikan contoh ataupun sebagai pengajaran pada kita bagaimana kita nak mengawal marah. Yang pertama, ruya Abu Hurairah anna rajulan qala ya Rasulullah murni bi'amalin wa aqlil, murni bi'amalin wa aqlil, qala la taghdab, la taghdab, thumma a'ada alaih faqala la taghdab, kata Rasulullah SAW. Yang bermaksud diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya ada seorang lelaki berkata, wahai Rasulullah, berikanlah padaku suatu perintah yang persedikitkan sajalah. Itu maksudnya jangan panjang kalau dibaca, atau jangan banyak, dan tak perlu berat kalau dilakukan. Nak ringan-ringan je. Apakah amalan yang ringan, yang mudah diamalkan tapi memberi manfaat? Tu sikit je kalimahnya apa dia. Tak payah panjang-panjang lah. Nanti kalau panjang-panjang letih, nak ingat pun susah. Lagi-lagi kita. Sahabat pun berkata demikian, jangan panjang-panjang Rasulullah, pesanan tu jangan panjang-panjang. Bagi orang nak amal, sikit tapi cantik istilahnya. Itu sahabat. Yang mana sahabat bukan orang yang dobit, kuat ingatan. Ini sebagai pengajaran bagi kita lah. Sebab Rasulullah tahu, umatnya akan datang pikirannya tak dobit, tak kuat ingatan. Kita ni lemah ingatan, sangat-sangat lemah. Sebab itu kita tak hafal banyak benda, sebab itu tak ingat banyak benda. Bila bagi tahu sehari ini, kejap lagi dah lupa. Apatah lagi nas-nas Al-Quran ataupun hadis. Sebut, okey, faham. Lepas tu sebut balik, dah tak boleh ingat. Itu namanya apa? Kita ni lemah ingatan, tak kuat ingatan. Mungkin antara sebabnya pemakanan lah. Pemakanan kita tak jaga. Makanan yang syubhah banyak sangat di tempat kita ni. Apa makanan syubhah? Iaitu makanan-makanan yang bukan dibuat oleh orang Islam, semuanya syubhah. Kita tahu benda tu dah siap, beli makan. Isi kandungannya wallahu a'lam, tak pasti. Kalau dekat pasar tu, barang basah pun banyak yang syubhat. Tahu Cina, mi kuning Cina. Mi kering Cina. Banyak yang Cina bukan Cina Muslim. Masalahnya tu. Itu ada kaedah mengatakan nak tahu mi kuning itu suci tak suci, jangan simpan dekat peti ais. Kalau seminggu masih cantik lagi, Cina tu kata itu confirm ada minyak babi. Dia kata confirm ada minyak babi. Sekarang ni kita ada pilihan.
untuk jaga, untuk akan diperlukan syubhat. Mi Melayu ada. Mi Melayu ada. Kita boleh beli dekat pasar tu ada Melayu. Pilihlah orang Melayu. Tahu Melayu ada walaupun kurang sedap. Memang kurang sedap, masam lebih kalau tahu Melayu yang kancung punya tu. Tak apa, yang penting suci dan bersih untuk jaga hati kita ni. Untuk kita buang daripada benda-benda yang hitam, keladak dekat hati kita, jiwa kita. Ambil makan orang Muslim. Ini antaranya untuk jaga. Pilihlah benda yang bersih daripada benda yang tidak bersih. Sekarang banyak. Saya sebenarnya kalau tak ada kerja lain tuan-tuan, saya suka niaga. Saya minat niaga. Suruh buat mi kuning sebenarnya saya boleh. Saya pandai buat mi kuning. Terus terang saya kata. Dan saya dari sini pernah buat mi kuning. Tak cukup tangan orang minta. Tapi tak sanggup nak buat sebab kita banyak kerja-kerja lain. Kalau itu saja semata-mata, memang sebeli mesin besar, tiap-tiap hari saya pusing kampung jual mi kuning. Mi kuning saja boleh jadi jutawan. Kalau nak jadi jutawan, tu. Yang penting kita rajin melaksanakannya, jangan malas. Jadi itu pilihan kita. Sebab itu dia kata kat sini, dia nak benda yang ringkas. Apa yang ringkas? Beliau SAW bersabda, janganlah marah. Itu je. Jangan marah. Memang betul-betul singkat, memang betul ringkas. Sahabat bertanya, kemudian orang itu mengulangi lagi permintaannya, supaya diberikan tambahan. Lain apa lagi? Selain jangan marah, dah kata nak ringkas tadi. Rasulullah jawab lagi, jangan marah. Sampai 3 kali Rasulullah bila minta ulang kata, jangan marah. Jangan marah. Sebab bila kita tak marah, kita jadi sabar. Bila kita jadi sabar, Allah kata apa? Innallaha ma'as sabirin. Tu tuan-tuan. Allah akan bersama dengan orang-orang yang sabar. Maka banyak hikmahnya andai kata kita sabar. Kalau kita tak sabar, Masya Allah, habis semua, tak akan jadi apa-apa. Betul Allah berkata lagi, wabashiris sabirin. Berilah berita gembira bagi orang-orang yang sentiasa sabar. Apa berita gembiranya? InsyaAllah kita akan masuk surga. Dekat bawah nanti ada lagi hadisnya. Hadis yang kedua. Wa qala Ibnu Umar, qultu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulli qawlan waqlilhu la'alli aqiluhu. Faqala la taghdab. Wa'atu alaihi marratain. Kullu zalika yurajji'u ilayya la taghdab. Lebih kurang sama hadis yang pertama tadi. Hampir sama. Tapi hadis yang berlainan. Yang bermaksud, Abdullah bin Umar radhiyallahu berkata, aku berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pun sahabat. Mana-mana yang jumpa dengan Rasulullah, mereka itulah sahabat. Sahabatlah orang yang hidup sezaman dengan Rasulullah dan pernah berjumpa dengan Rasulullah walaupun tak bercakap. Itu sahabat. Kita ni bukan sahabat. Kita saudara Rasulullah. Kan ada Rasulullah menyebut hadisnya, akan datang saudara-saudaraku, akan datang saudara-saudaraku. Sahabat kata, kita ni bukan saudara Rasulullah ke? Bukan. Kamu bukan saudaraku dengan Rasulullah. Habis kita orangnya apa? Kamu sahabat aku. Kamu sahabat aku. Saudara aku, yang dikatakan saudara aku adalah saudara aku yang akan datang, yang tak pernah jumpa aku. Mereka ini beriman pada Allah, mereka ini beriman pada Rasul. Itulah sahabat aku. Itulah saudara aku, katanya Rasulullah. Itulah saudara aku yang akan aku sama-sama panggil masuk dalam syurga. Bagaimana kita ini adalah saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah kita akan masuk surga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Baik itu kita kena sentiasa menyebut salawat pada Nabi. Jangan kita malas. Sebab dia katakan abakhalun nas, sebakhil-bakhil manusia. Ini kata Rasulullah, abakhalun nas, sebakhil-bakhil manusia. Siapa dia? Yaitu apabila disebut namaku tak nak nyebut balik. Apabila disebut namaku, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
tak nak sebut balik, tak nak bersolat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebakhil-bakhil manusia. Bukan yang bagi sedekah, tak nak bagi sedekah belum bakhil lagi. Itu kedekutnya. Ya, tak nak bagi sedekah kat masjid, itu kedekut. Cuma bakhil saja, bakhil sikit je. Tak nak bagi duit, tak apalah, aku nak makan nanti tak dapat makan. Itu bakhil. Tapi ini abkhalu, sekedekut, sebakhil-bakhil manusia. Apabila disebutkan nama Nabi seperti Muhammad, kita tak sebut sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebakhil-bakhil manusia kata Rasulullah. Orang ini tidak akan dapat syafaat nanti. Tak akan dapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sentiasa rajin bersalawat. Ya, sentiasa rajin bersalamat. Sebagaimana yang telah disebutkan oleh Ustaz tempoh hari dalam kuliah di Masjid Khairat, ya, yang kasih cintai Rasul. Ya, kalau ingat lagi lah yang datang lah, yang tak datang mungkin tak ingat lah. Tapi dia selalu kat sini sebut, ya, sebulan sekali sebut kat sini, ya, kuliah subuh. Ya, disebut apa? Kita ni tiap-tiap hari, kalau kita nak dikasihi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu hari tak kurang 1000 kali salawat pada Rasulullah. Ya, 1000 kali. Ya. Sebab apa? Sebab Allah pun bersalawat kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tiap-tiap minggu dibagi peringatan dalam khutbah Jumaat. Tiap-tiap minggu. Sesungguhnya Allah dan malaikat itu sentiasa bersolawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, salawatlah kamu ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tiap-tiap hari tak kurang 1000. Dan hari Jumaat khas untuk kita berselawat kepada Nabi. Daripada mulai maghrib sampailah ke asar besok Jumaat. Maghrib Kamis tu, maghrib tu dah masuk Jumaat, sampailah ke besoknya, ya, masuk asar tu. Ya, sentiasa berselawat. Ya. Jadi lebih 1000 lah, kalau boleh berpuluh ribu. Hari Jumaat sahaja. Ini, kalau kita bincangkan bab salat Nabi, ada diterangkannya. Hari Jumaat khas untuk kita bersalat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab ia merupakan Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari yang perlu kita bersalat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita nakkan syafaat. Nakkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa di akhir kelak. Nak cantik lagi doa. Doa mati di Madinah. Nak cantik lagi itulah doa. Sebab ada nasnya, siapa mati di Madinah, di tanah haram Madinah, dia akan dapat syafaatku. Ada hadisnya. Tapi bila saya cakap tentang beliau, saya bagi kuliah tentang umrah, tentang haji, wah, ustaz ni mengajak kita orang mati sana nanti yang umrah macam mana? Saya kata kita doa aja, bukan kita minta mati. Doa. Harapan kita kalau dapat mati di tanah haram Madinah. Ya, kalau tak mati baliklah, jumpa lagi, lepas tu pergi lagi. Ya, kita bila dah pergi, kita ada harapan nak pergi lagi. Sebab kita cinta Rasul, nak jumpa lagi. Ya, jadi siapa mati di tanah haram Madinah, insya-Allah dapat syafaat. Insya-Allah. Kita akan ditanam di mana? Kubur Baqi Al-Gharqad. Di Baqi Al-Gharqad. Kubur yang mula-mula sekali akan dihidupkan manusia, ya, pada hari kiamat. Mula-mula sekali kubur Baqi Al-Gharqad. Kubur Al-Labid wallahu a'lam, tak pasti. Tapi yang mula sekali adalah Baqi Al-Gharqad dan Maqabir Ma'la yang kedua. Maqabir Ma'la di mana? Yaitu di Makkahul Mukarramah, tempat istirahat Rasulullah Khadijah dikebumikan. Tapi dekat Baqi Al-Gharqad ada 10.000 syuhada, yang berada kat situ, yang akan
masuk surga, dijanjikan oleh Allah masuk surga dekat situ sahaja. Baik itu kita nakkan syafaat dekat tu, kalau boleh mati tu. Jangan kalau mati tu minta bawa balik Malaysia, tak payah. Ya, tak payah nyusahkan orang hidup. Kosnya tinggi. Tanam situ lagi bagus. Sejuk tempatnya. Ya. Jadi dikatakan sini, katakanlah padaku suatu ucapan, yakni perintah, dan persedikitkanlah supaya aku dapat berakal atau mengerti, yakni mudah difahami oleh akalku. Makna benda yang ringkas saja, ringkas, padat dan mudah difahami. Beliau Rasulullah bersabda, janganlah marah. Ya, janganlah marah, itu je ringkas. Kemudian aku mengulang lagi permintaanku kepada beliau Rasulullah, yakni minta tambahan. Tak lagi ke? Apa lagi Rasulullah? Ya, Rasulullah jawab, janganlah marah. Ya, apa lagi Rasulullah? Janganlah marah. Riwayat Abu Ya'la. Ya, ini ditekan kat sini. Dua hadis yang hampir sama, ya, ditegaskan kat sini supaya kita kena sentiasa jaga emosi kita. Jaga emosi kita. Ya, jangan cepat melenting, jangan cepat marah. Apatah lagi kalau dengar berita yang tak ya tak tidak, kita terus cepat marah. Ya, kena siasat dulu. Siasat dulu. Ya, iza ja'akum bainakum fasqun binaba'in fatabayyanu. Apabila datang di kalangan kamu orang-orang yang fasik membawa berita, hendaklah kamu siasat terlebih dahulu. Betul ke tak betul, jangan marah tu. Kalau betul pun kita tak boleh marah, nasihatkan. Yang saya sebutkan tadi, ya, ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanah. Ud'u ila sabili rabbika. Serulah pada jalan Allah itu dengan cara hikmah, wal mau'izati hasanah, dan juga ya nasihat-nasihat yang baik yang berguna. Itu kaidahnya, jangan terus marah. Hadis yang ketiga, ya. Wa an Abdullah ibnu Amr annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Maza yunqidhuni min ghadabillah?" Qala la taghdab. Ya. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu diceritakan bahawasanya ia bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah yang dapat menyelamatkan diriku dari kemurkaan Allah? Apakah yang dapat menyelamatkan aku ini daripada kemurkaan Allah? Kita takut, anda kata Allah murka pada kita, masya Allah, neraka tempat kita. Allah murka ni masuk kita ke dilaknat oleh Allah. Ya, senang kita orang yang dimurkai oleh Allah Taala tu tak masuk syurga, akan masuk neraka. Sedangkan kita nakkan apa? Keredaan Allah. Orang yang diredai oleh Allah SWT insya-Allah masuk surga. Tapi kalau dimurkai, neraka tempatnya. Itu sahabatnya, apakah kaedah untuk diriku ini daripada dimurkai oleh Allah SWT? Untuk menyelamatkan daripada dimurkai Allah itu macam mana? Takut sangat kita dimurkai Allah SWT. Maka Rasulullah pun jawab, janganlah marah. Maksudnya kat sini, andai kata kita rajin marah-marah, senang kita ini dimurkai oleh Allah SWT. Tapi itulah kadang orang cakap kita cepat melenting. Ada apa ni? Terlanggar sikit kereta kita, sikit je kereta kita terlanggar, cedut, kecedot istilahnya orang kata jauh kata kan. Turun bawah, tolong kereta, kotak pintu, pegang tukul, nak pecah kereta orang tu, marah-marah. Aku baru beli kereta ni seminggu, orang tu mana tahu? Kau dah langgar. Kau ingat murah ke aku beli ni? Mercedes ni, bukan macam kereta kau ni. Pro 2, aduh, ganti. Kau dah pecah kereta kau? Amboi, masya Allah. Kereta je. Bukan nyawa yang hilang. Sikit je pula tu. Kenapa nak marah-marah? Itulah kadang pelik. Kadang kita kehilangan sesuatu. Hilang sesuatu pun tak menjejaskan nyawa kita pun, tak mencederakan kita pun. Contohlah pernah berlaku, bela kucing. Kita suka bela kucing kan. Kita pagi-pagi bagi makan, taiknya kita buang. Tiba-tiba kucing tu
hilang diambil orang. Hilang diambil orang. Apa berlaku? Emosi terus. Marah-marah. Yang kena marah siapa? Orang yang ke rumah semua kena marah. Kesian. Tak ada kena-mengena pun. Siapa curi kucing ni pulang aja? Siapa tak jaga kucing ni? Kenapa dia lepaskan kucing? Kenapa ni? Aduh. Pepet. Pergi rumah jiran. Kau jumpa aku tak? Kau jumpa kucing aku tak? Tak ada. Geramnya aku. Siapa lah ngadu? Kurang ajar betul lah. Dah satu kampung tahu kucing hilang, dia marah-marah. Masuk viral pula tu dekat WhatsApp. Siapa ada kucing, ambil kucing aku. Kurang ajar, aku geram ni. Pulangkan, aku sayang. Aku pula aku buat baik. Kau senangnya nak ambil. Walau tak ada kena-mengena pun dengan nyawa. Tak ada luka, tak ada apa. Kenapa nak marah-marah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi pun sebagai semana saya sebutkan tadi, dilalu halangannya, dibaling dengan najis, dibaling dengan batu, tak marah. Dia sabar, dia halim, dia santun. Tapi kita tak ada kena-mengena dengan body kita, marah-marah. Ini sedihnya kita, terhadap sikap orang kita, yang mana menunjukkan kita ni lemah iman, menunjukkan kita ni sentiasa dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insyaallah kita rehat sebentar untuk kita hormat pada azan Isya, dan Isya pun dah masuk. Insyaallah kali kita sambung lagi. Ada dua hadis lagi. Ada dua hadis lagi yang akan saya bacakan lagi. Kemudian kita akan ada pula kata-kata daripada sahabat sebagai contoh untuk kita jadi orang yang baik insya-Allah. Kita lihat sebentar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadzal wa syaraf ar-rajul alam innaka. Baik ya, kita sambung lagi tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan marah tadi. Hadis yang keempat. Wa qala Ibnu Mas'ud qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ta'udduna sur'ata fikum qulna allazi la tasrahu ar-rijal qala laysa dzalik walakinna allazi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Yang bermaksud Ibnu Mas'ud juga berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabatnya, perkara apakah yang kamu semua anggap sebagai suatu pergelutan di kalangan kamu semua itu? Maksudnya orang mana yang dapat dianggap sebagai pemenang dalam sesuatu pertandingan ataupun pergelutan. Sora'ah ni kalau ikutkan gusti. Sora'ah ni dalam zat gusti. Kalau tinju mulakamah, itu beza ya. Mulakamah tinju, kalau sora'ah ni gusti. Ya. Kita semua berkata pemenangnya suatu pergelutan adalah orang yang tidak terkalahkan oleh orang lelaki manapun. Tu ya maksudnya. Kalau gusti itu dia menang aja, tak pernah kalah. Itulah pemenang. Itulah pemenang. Hebatlah orang tu. Gusti menang, gusti menang, gusti menang. Tapi musyawarah ahyadun pun dia, itu musyawarah ahyadun ini musyawarah ahyadun. Pun dikatakan kalau menang aja itulah orang hebat. Itulah pemenangnya. Bahwa Sallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda tidak begitu. Itu belum lagi dikatakan pemenang. Habis itu siapa pula yang menang? Kalau bukan orang kuat tu menang, siapa yang menang? Ya. Jadi pemenang suatu pergelutan adalah orang yang dapat menahan dirinya ketika sedang marah. Itulah pemenang sebenarnya. Ya, ketika sedang marah kita dapat kawal nafsu kita daripada marah. Ya, jangan melenting terus. Ya, kita bersabar, kita hilm. Dan ada kaedah mengajarnya, andai kata kita sedang marah, segera ambil wudu. Sebab api itu dia akan kalah dengan air. Itu peribahasanya. Api akan kalah dengan air. Api kemarahan akan kalah dengan wudu. Ya, marah saya cepat wudu, kita akan kembali normal. Kita akan kembali sejuk balik jiwa kita. Dan sembahyang sunat mutlak 2 rakaat di waktu yang tidak diharamkan solat lah. Di waktu masa yang tidak diharamkan solat. Tapi kalau di waktu diharamkan solat, tak solat lah.
Contohnya selepas subuh, ataupun ketika matahari tegak, ataupun ketika lepas asar, ataupun ketika matahari betul tengah tenggelam, itu waktu tahrim. Kita tidak boleh sholat ketika itu. Kecuali di Makkahul Mukarramah 24 jam kita sholat, tak ada masalah. Tak ada masalah. Kecuali hari Jumaat, waktu tegak matahari pun kita boleh sholat di masjid, tak ada masalah. Tapi hari yang biasa tak boleh. Jadi maksudnya kaedahnya kalau kita sedang marah, tak kira marah dengan isteri ke, dengan anak ke, dengan kawan-kawan ke, rekan sekerja ke, seumpama dengannya, kalau tengah marah cepat wudu. Lagi-lagi majikan kalau marah ni marah sedih. Anak buah semua sedih kalau majikan marah. Lagi-lagi kalau marahnya memang kau-kaunya marah. Ada yang majikannya memang marahnya kau-kaunya, memang suka dimarah-marah anak buah, tak betul lah. Ada suatu perkara jangan cepat marah, kena bersabar. Kalau marah juga cepat ambil wudu. Lagi-lagi suami isteri lah. Suami isteri kalau marah-marah bahaya. Sebab pembantu ketiga itulah syaitan. Maka boleh bercerai-berai. Baik itu Rasulullah ajarkan wudu lah. Kalau suami marah cepat wudu. Khususnya suami lah, sebab ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Sebab hak tolak itu pada lelaki. Hak tolak ada pada lelaki. Perempuan tak boleh tolakkan. Isteri kata pada suaminya, abang saya tolakkan abang dengan tolak 3. Tak jadi apa-apa. Cuba suami cakap, habis. Jatuh terus tolak. Baik itu orang lelaki ni dia ada hak tolak, dia ada hak rujuk. Baik itu ketika ambil suatu tindakan, jangan ikut nafsu, jangan ikut kemarahan kita, tapi berhikmahlah kita. Berbicaralah dengan yang tolak ansur. Tasamuh itu penting, tolak ansur. Itu kita ni sebagai orang Islam kena pastikan kawallah diri kita daripada segala bentuk kemarahan. Lagi-lagi dengan isteri dan juga anak-anak kita. Benda ni bahaya. Kalau dengan kawan-kawan marah-marah boleh jadi sampai kepada berbunuh-bunuhan. Itu elakkan. Itu Rasulullah kata, orang yang menang itu ada orang yang sentiasa menahan dirinya ketika sedang marah. Ini riwayat Muslim, hadis sahih. Hadis sahih ni riwayat Muslim. Itu kita kena sentiasa banyakkan sabar. Jangan kita cepat-cepat ambil tindakan. Tengok dulu. Tak apa ada orang marah-marah, dia marah kita tak apa. Kita sabar je. Tapi boleh tak? InsyaAllah boleh. Jangan tak boleh, insya-Allah boleh. Orang marah-marah, dia marah mulut je, bukan dengan tangan pun. Biarkan aja, nanti letih dia diam. Itu istilahnya. Isteri kita bibir marah-marah, biarkan aja, jangan lawan. Itu biasa. Kalau lawan habis sekampung tu. Biar itu kita diam, sabar insya-Allah. Innallaha ma'as sabirin. Hadis yang kelima. Wa qala Abu Hurairah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa syadidu bis-sur'ati wa innama syadidul ladzi yamliku nafsahu 'indal ghadabi. Yang bermaksud Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukannya orang yang hebat, yakni kuat itu dengan sebab menang ketika bertarung dalam pergelutan. Hampir sama dengan hadis yang keempat tadi. Orang yang hebat itu bukan orang yang sentiasa menang dalam pergelutan. Yang gusti menang aja, Triple H. Menang aja, tapi kadang kalah juga. Itu bukan orang yang hebat. Dia tak hebat sebenarnya. Sebaliknya Rasulullah kata, tetapi yang dianggap pemenang yang kuat adalah orang yang dapat menahan nafsunya ketika marah. Orang yang dapat melawan nafsunya ketika marah, menahan nafsunya ketika marah. Inilah orang yang hebat sebenarnya. Orang yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak apalah orang kata kita kutuk macam mana pun, marah macam mana, kita sabar aje. Walaupun Rasulullah, kau selamba je, kau marahlah balik dia tu, marah kau tak marah. Tak apa, insya-Allah. Allah ada bersama aku. Untungnya orang ni dia dapat pahala. Sabar itu dapat pahala. Orang yang marah-marah itu tak sebab dia dapat dosa. Tapi kita ni yang tak melawan ni, dengan kesabaran, dengan perangai orang yang marah-marah tadi, akhirnya Allah berikan kita ganjaran pahala.
pahalanya besar. Sebab kita mengelakkan daripada pergaduhan, kita mengelakkan daripada permusuhan, kita mengelakkan daripada terputusnya hubungan silaturahim di antara umat Islam. Itu memang besar sangat pahalanya. Ya, hanya Allah sahaja yang menentukan apakah ganjarannya. Jadi jangan dipertanyakanlah. Memang pahalanya memang begitu besar. Sabar ajalah insya-Allah. Hadis yang ke-6, wa qala Abu Darda, qultu ya Rasulullah, dulni ala amal yudkhiluni al-jannah. Qala la taghdab. Ini yang saya kata tadi. Qala la taghdab. Ya, Abu Darda berkata, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, berikanlah aku suatu petunjuk berupa amalan yang dapat memasukkan diriku ke dalam syurga. Masya Allah. Bagi tunjuk pada Rasulullah, apakah amalan yang boleh aku masuk syurga? Rasulullah tak jawab sedekah. Rasulullah tak jawab puasa sepanjang tahun. Rasulullah tak jawab sembahyang 24 jam. Tak ada. Sebaliknya, antara yang boleh masuk syurga, janganlah marah. Jangan marah. Jangan marah ni antara perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita masuk syurga. Kalau kita termasuk golongan orang yang tak marah, kita termasuk golongan orang yang beriman. Itu maksudnya. Orang yang marah ni tak beriman. Dia tak kuat imannya. Imannya nipis, tak tebal. Orang sabar ni orang yang beriman. Jadi orang yang beriman akan masuk dalam syurga insya-Allah. Baik itu kita kena sentiasa bersabar dengan apa saja bentuk tindakan yang ada di sekeliling kita. Dan dari Ikrimah disebutkan bahawa ia menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berikut. Wa Sayyidah Hasura, seorang pemimpin yang tidak dapat digalakkan oleh marahnya, yakni dapat menguasai diri ketika sedang marah. Itu pemimpin yang baik. Pemimpin yang baik adalah pemimpin yang dapat menguasai dirinya daripada kemarahan. Pemimpin yang halim, yang sentiasa santun. Jadi tuan-tuan, kalau jadi pemimpin kena banyak sabar. Sebab nak menyenangkan hati orang semuanya bukan mudah. Ada yang suka, ada yang tak suka. Yang suka tu okeylah, senang dibawa bicara. Yang tak suka asyik nak marah aja. Itu kena sabar. Sebab jadi pemimpin ni memang ada yang memusuhi. Ada yang suka, ada yang tak suka. Baik itu sebagai pemimpin dia kena bijak. Bijak dalam menangani segala bentuk masalah walaupun orang sedang marah-marah. Kalau orang sedang marah-marah, kita jangan ikut marah. Tapi setengah daripada kita ni yang jadi pemimpin ikut marah. Bila orang buah marah, dia pun, kau siapa? Kau tak tahu aku ni Samsing tak? Dia pemimpin cakap itu. Ada pemimpin cakap itu, aku ni Samsing. Kau nak gaduh aku, tak ada masalah. Tak layak jadi pemimpin. Andai kata ada pemimpin yang berkata sedemikian. Seorang pemimpin dengan orang lain tunjuk penumbuk, tak layak jadi pemimpin. Sebabnya apa? Kasi dia tunjukkan kekerasan, egoan dia. Dan yang qahar itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kita tak ada hak. Kita cuma diberi amanah untuk memimpin, mentadbir muka bumi ini, memakmurkan muka bumi ini. Jadi katakan memakmurkan adalah dalam bentuk yang keamanan, keharmonian, kesabaran. Bukannya dalam bentuk kemarahan, kerakusan, kebengisan dan seumpama dengannya. Itu tidak termasuk. Itu bukan memakmurkan muka bumi ini. Itu kita kena kembali fitrah kita. Kita dijadikan Allah SWT untuk memakmurkan muka bumi dalam fitrah kita, iaitu yang halmi, yang halim, yang santun, yang sabar, yang penuh kehikmatan. Selanjutnya Hasan berkata, ini daripada para sahabat. Hai anak Adam, yang dimaksud, setiap kali engkau marah, maka di waktu itu engkau melompat, dan hampir saja engkau itu melompat, kemudian engkau terjun ke dalam neraka. Kata Hasan.
Hasan seorang ulama ya. Dia kata, hai anak Adam, setiap kali engkau marah, maka di waktu itu engkau melompat, dan hampir saja engkau itu melompat, kemudian engkau terjun ke dalam neraka. Maksudnya apa? Andai kata kita marah, seolah-olah kita melompat, dan lompatan kita itu menuju ke neraka, bukan ke surga. Kita nak lompat menuju ke surga, tapi ini lompat ke neraka. Lompat makin dekat ke neraka. Jadi kita janganlah jadi orang semikian. Dan sebagian kaum Ansar berkata, kepala atau pokok pangkal penyebab kurangnya otak untuk dapat berfikir sehat ialah berkata tajam. Maksudnya keras dan menyakitkan hati orang lain. Dia katakan kepala ataupun pokok pangkal penyebab kurangnya otak, kurangnya akal. Misalnya kurang otak ni kurangnya akal, kita ni kurang otak, bahasanya macam tu. Maksudnya kurang akal lah. Seorang itu akan kurang akalnya untuk dapat berfikir yang sehat, yang sempurna, ialah dia berkata tajam. Maksud saya tadi, maksudnya keras dan menyakitkan hati orang lain. Itu. Jadi kalau kita nak akal yang baik, yang sempurna, jangan suka menyakitkan hati orang lain. Kenapa tuan-tuan? Sebabnya orang yang disakiti itu, dia akan berdoa dan doanya makbul. Orang yang dizalimi itu doanya makbul. Baik itu kita jangan menyakiti hati orang lain. Takut dia doakan kita tentang keburukan. Dan berkata juga Ja'far bin Muhammad, marah itu adalah kunci semua keburukan. Tengok, marah itu kunci semua keburukan. Dengan marah boleh menyebabkan kita melakukan banyak keburukan. Nauzubillah min zalik. Boleh menyebabkan kita melampang orang, boleh menyebabkan kita membunuh orang, boleh menyebabkan api kemarahan pada orang lain jadikan perang dan sebagainya. Kenapa berlaku peperangan? Sebab marah. Sebab tak dapat kawan. Kenapa berlaku membunuh antara suami isteri? Sebab marah. Kenapa berlaku perceraian? Sebab marah. Ini kita tidak ada sifat kesabaran. Jadi ulama-ulama ni mengingatkan kita sentiasa hendaklah kita sentiasa bersabar. Umar bin Abdul Aziz, seorang khalifah zaman Umawi, menulis surat kepada gubernurnya, kepada orang bawahnya, yang dihantar ke daerah-daerah lain. Apa katanya? Isinya ialah, janganlah kamu menghukum ketika kamu sedang marah. Ini nasihat Umar bin Abdul Aziz, seorang khalifah, khalifah yang terkenal zaman Umawi, yang terkenal dengan warahnya, yang pada masa itu tidak ada orang miskin zaman dia. Umar bin Abdul Aziz dianggap, orang menganggap dia adalah merupakan termasuk khalifah yang kelima selepas Sayyidina Ali. Janganlah kamu menghukum ketika kamu sedang marah. Jadi apabila kamu marah pada seorang, maka tahanlah ia dulu di tempat tahanan. Tahanlah ia dulu di tempat tahanan. Apa tempat tahanan itu? Marahnya tahan dulu. Maksudnya kita kena menguzlahkan diri kita di mana? Tempat solat. Tahan diri kita daripada marah. Bagi tempat wuduk, kita wuduk, bagi tempat solat. Menguzlahkan diri kita, bertaubat pada Allah SWT, mohon petunjuk pada Allah SWT. Itu yang dikatakan tahanlah diri kita di tempat tahanan, bukan di penjara. Tak. Ini gubernur ni, takkan gubernur masuk penjara kita. Ini adalah nasihat daripada Umar bin Abdul Aziz. Andai kata kita sedang marah, pergi tempat sembahyang, tahan diri kita, mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapat petunjuk dan juga hidayah. Manakala marahmu sudah hilang, maka keluarkanlah ia dan hukumlah orang yang betul-betul bersalah dengan ada bukti yang autentik, yang benar. Jadi bila dah hilang marah, kita jumpa balik dengan orang tersebut, kita bagi tahu, kita dengar pernyataan-pernyataan tentang apa yang dilakukannya. Kalau betul-betul dia bersalah, barulah kita hukum. Takut nanti kalau kita sedang marah,
kita meletakkan suatu hukum yang tidak benar. Ya, yang salah jadi benar, yang benar jadi salah. Ini bahaya. Apatah lagi kalau ianya melibatkan nyawa, hukuman pancung dan seumpama dengannya, maka kita termasuk pemimpin yang tidak adil. Ini bahaya. Yang pemimpin yang tidak adil ni tempatnya adalah di neraka. Baik itu kita apabila jadi pemimpin, serahkan segala urusan kita pada Allah SWT lebih dahulu. Mohon pada Allah SWT, minta petunjuk. Jangan ikut nafsu apabila ada sesuatu. Dan Umar bin Al-Khattab dalam kata, betul-betul beruntunglah orang di antara kamu semua yang terjaga dirinya dari sifat tamak, hawa, nafsu dan marah. Ini Umar Al-Khattab, sahabat Rasulullah dan khalifah yang kedua selepas Abu Bakar. Dia berkata, amat beruntung bagi orang yang boleh menjaga dirinya daripada sifat tamak. Sifat apa lagi? Nafsu, jaga nafsu. Sifat lagi menjaga sifat marah. 3 benda ni kalau kita boleh jaga, insya-Allah kita termasuk golongan orang-orang yang untung di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita tak dapat jaga 3 benda ini, masya-Allah, satu cukuplah, bukan 3. Satu tak dapat jaga pun akibatnya di sisi Allah SWT amat memedihkan, iaitu azab di neraka. Baik itu kita tuan-tuan, kita kena pastikan kita ni biarlah termasuk golongan orang-orang yang bersabar, bukan termasuk orang-orang yang cepat marah dan seumpama dengannya. Tak apalah kerana kawan-kawan kita yang melenting marah-marah kita abaikanlah. Kita banyakkan istighfar pada Allah SWT, kita banyakkan bersabar. InsyaAllah orang yang marah tadi lama-lama dia akan tak jadi marah. Kalau tahu sifat kita ni tak nak marah, dia tak akan jadi marah. Walah, aku marah, dia pun dia selamba je, malas aku nak marah. Akan jadi macam itu. Tapi kalau dia marah, kita marah balik, dia suka. Wah, aku suka tengok dia marah. Besok aku nak buat dia marah lagi. Ni masalah lah kalau orang macam ni. Memang suka buat orang marah. Jadi kita jangan termasuk golongan yang macam ni. Nanti kita akan dilaknat oleh Allah SWT, dimurkai oleh Allah SWT, dan kita akan dimasukkan dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Jadi saya rasa setakat itu sahaja perjumpaan kita, kuliah kita pada minggu ini. InsyaAllah di masa akan datang kita akan bincang lagi. Masih lagi banyak perlu kita bincangkan dalam bab marah ni. Masih jauh lagi. Jadi semoga perkara yang telah kita bincangkan sedikit ini memberi manfaat pada diri kita, untuk kita memuhasabah diri kita, untuk kita menjadi orang yang lebih baik daripada hari semalam di sisi Allah SWT, dan mati kita pun insya-Allah akan dipandang diredai Allah SWT, dan akhirnya kita akan dimasukkan dalam syurga bersama para al-anbiya wal mursalin wal muttaqin wassalihin insya-Allah. Jadi kita tangguhkan dahulu. Sebelum itu saya mohon maaf yang terdapat salah silap ataupun kata-kata yang kurang difahami, kerana yang baik, yang elok semua datang dari Allah SWT. Yang kurang itu memang daripada kelemahan saya sendiri. Kita tangguhkan dahulu dengan tasbih kafarah dan juga surah Wal-As. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqan haqqan wa nusibah wa arina batilan batilan wa nujtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi